Pihak Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman bersama dengan bantuan Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Kuala Lumpur telah melancarkan satu operasi di sekitar Kuala Lumpur, di mana dalam operasi ini kita telah berjaya menangkap 3 ahli sindiket yang dipercayai terlibat dalam pengedaran dadah di sekitar Kuala Lumpur. Dalam operasi ini kita telah melancarkan 3 serbuan dan dalam serbuan ini kita telah berjaya menangkap 3 ahli sindiket, iaitu 2 lelaki India tempatan dan juga 1 wanita tempatan. Mereka dalam lingkungan umur antara 25 hingga 28 tahun. So dalam serbuan ini kita telah berjaya merampas lebih kurang dadah, iaitu jenis sabu 38 kilogram dan juga heroin sebanyak 457 gram yang dianggarkan bernilai ringgit 1.37 juta ringgit. Dan dalam serbuan ini juga kita telah mengambil tindakan untuk menyita aset-aset ahli sindiket ini, iaitu terdiri daripada 3 buah kenderaan, barang-barang kemas serta wang tunai bernilai RM23,684. Jadi keseluruhan aset-aset yang kita sita bernilai ringgit Malaysia iaitu RM111,634. Jadi untuk makluman sidang media bahawa nilai rampasan dadah dan juga nilai harta sitaan yang kita telah berjaya sita dan kita rampas ialah bernilai lebih kurang 1.48 juta. So dalam ketiga-tiga ahli sindiket ini kita telah pun buat ujian air kencing ataupun urine test, mendapati bahawa ketiga-tiga mereka adalah negatif. Selain daripada itu juga kita sedang mengesan saki-baki saki-baki ahli sindiket ini yang dipercayai masih berada di sekitar Kuala Lumpur ini.